Berita tergempar, memalukan dan juga menyedihkan. Baru-baru ini SPRM ada mendedahkan mengenai satu kes 20 juta ringgit dana suku yang dipercayai telah pun disalahguna untuk aktiviti perjudian. Ini satu perkara yang sangat memalukan sebab dia memberi tamparan hebat kepada integriti keuangan Islam dekat Malaysia. Nama pun sukuk. Dan kes ni dipercayai berlaku sebelum tahun 2020 yang melibatkan projek lembu raya dekat Lembah Kelang. First kali, in case kalau korang tak tahu, uh, biasa saya explain dululah apa yang dinamakan sebagai sukuk ni. Sukuk ni dia sebenarnya ada sejenis sijil pelaburan Islam mirip kepada bond tetapi dia patuh syariah lah. Bila kerajaan atau orang syarikat nak buat projek besar macam lembu raya, orang boleh kumpul duit daripada pelabur dengan menjual sukuk So, bila pelabur beli sukuk tu, dia akan dapat pulangan berdasarkan keuntungan sebenar daripada projek tu. Bukan faedah riba eh. Ha, ini kita kena faham. Seperti mana dalam sistem konvensional. Beza dengan hutang biasa, sukuk mesti disandarkan kepada aset sebenar. Contoh macam jalan, bangunan ataupun tanah lah. Berdasarkan siasatan daripada SPRM, dana ni telah didakwa di seleweng, disalurkan ke syarikat proksi dan juga akaun peribadi dan digunakan untuk membeli aset mewah. Begitu juga dengan membiayai aktiviti perjudian. Ini bukan je langgar terma sukuk eh, tapi dia juga menipu pelabur bulat-bulat. Pelabur ini dia membeli sukuk kerana dia yakin dengan instrumen kewangan Islam yang mana dia dijamin berdasarkan aset airan tunai projek tapi dana yang sepatutnya digunakan bagi kos pembiayaan itu telah pun disalurkan ke pihak berkepentingan melalui lapisan entiti palsu ataupun akaun peribadi. Apa yang memburukkan keadaan siasatan SPRM mendapati pelaburan haram ni melibatkan aset luar negara dan transaksi rumit yang menyukarkan pengesanan. Dengan 45 saksi telah pun bagi kenyataan dan tokoh utama yang masih belum disoal kerana masih berada di hospital, kes ni menjadi contoh klasik. Bagaimana sistem pembiayaan Islamik boleh disalahgunakan? Sebenarnya benda ni sangat bahaya guys. Sebab kalau kita biarkan, dia boleh menaikkan kos pembiayaan suku pada masa depan. Sebab pelabur melihat risiko penyelewengan sebagai satu risiko yang tinggi dan diorang pun menuntut pulangan ataupun yield lebih tinggi untuk menampung risiko tu sekaligus menjadikan suku Malaysia ni kurang kompetitif. Sebab kita kena faham, di samping Malaysia ada juga negara lain yang mengeluarkan suku contohnya macam UAE dan juga Indonesia. Ini akan menyukarkan kerajaan ataupun sektor swasta untuk membiayai projek masa depan dengan melalui sukuk dengan kos yang lebih efisien lah kalau benda ni terus berlaku. Yang kedua, ini